Rambut serabut tu fashion tau. Tengok ni. Rambut serabut tu fashion tau. Tengok ni. Ha ni. Nampak? Nampak? Ha ni. Nampak? Nampak? Rambut macam ni tak? Rambut macam ni pun ada orang suka? Aduh. Ya serabut tapi tak serabut. Huh? Ya serabut tapi tak serabut. Macam mana tu? Tak faham. Macam mana tu? Tak faham. Tak faham sudah. Tak faham sudah. Kita orang nak juga bergaya. Rambut. Tapi, apa yang kena? Rambut tak ada. Botak.